Assalamualaikum dan selamat pagi semua. Saya Muhammad Disolim bin Muhammad Misa, berumur 23 tahun, tinggal di Ampang. Okey, saya baru habis belajar di Politeknik Shah Alam dalam jurusan Kejuruteraan Perkhidmatan Bangunan. Sekarang tak ada kerja, tengah mencari kerja. Dalam bidang ni pula saya memang langsung tak ada pengalaman, zero betul, tapi saya nak cuba ini, mencuba nasib saya jika ada rezeki saya lah. Assalamualaikum. Imam Mak Ambung kan? Ha, saya Jimmy Daim. Selamat perkenalan. Buat apa ni? Itulah. Saya suka awak lah. Tapi saya macam tak tahu nak mulakan macam mana. Ha, menggunakan dengan pewangi Silky Man ni. Ha, saya cuba untuk memikat hati awak yang cantik awak ni. Okay, nanti apa-apa boleh jumpa lagi ke. Assalamualaikum. Terima kasih kerana sudi terima saya sebagai kawan baru awak. Saya akan berkawan dengan awak sebaik yang mungkin. Awak happy, saya happy. Okay, kita happy semua. Macam tu lah. Okay, thank you. Oh, bajet cantik lah weh. Oh, hajar. Tunggu kau. Bodoh. Baiklah. Sanggup awak luka hati saya. Saya tahu saya sedar saya siapa. Saya tak ada apa pun. Tapi awak ingat, satu hari awak balas tau. Okay, insyaAllah lah. Saya pun tak tahu kenapa. Baiklah, saya balik. Okay, Assalamualaikum. Saya Jimmy Daim. Itulah, saya pun macam tu lah. Saya tak tahu macam mana sebab tak ada situasi kan. Okay, terima kasih. Dah bang? Ha? Dah, cukup. Apa-apa nanti abang kau lah. Ya. Ucapan. Last. Silakan. Okay. Sekiranya saya ada peluang, saya akan buat yang terbaik untuk semua pihak dalam industri ni, production ni, semualah yang berkaitan. Saya tak akan sia-siakan peluang ni. Walaupun sebagai orang lalu ke, angkat sampah ke, okay lah. Assalamualaikum. Assalamualaikum.